样比较我们会吃下去来让你觉得感觉Kenapa punca dan kita sekolah di Minjakan pun tak dapat dalam konsep dressing? Adik, mulalah banyak benda macam doktor. Adik apa pula nurse? Ha, rasa benda yang was-was ke apa pula lagi? Memang abang kami juga sebar-sebarkan kepada sedikit student apa? Dua. Macam Shima ni tak berapa happy pun. Abang perasan, tahu tak? Abang tak macam selalu. Dah macam terpaksa je. Tapi, semua dengan kita je lah. Tak ada apa-apa ke yang Shima nak sembunyikan daripada abang? Oh. Nanti. Cuba pandang. Masih tak tahan.